Ya, yang budak tu pakai suara cantik ke? Pek balik macam kan? Ini suara ni topi kecil tu dia jual. Sirani ni. Apa? Balik sini. Nanti lah tengok sekejap lagi. Yeah, good job.
case tu kan. Ni banyak semua. Dia budak ah. Ni baju tidur eh? Ganti je lah. Pisau tu baik kan lah. Pisau tu 50. Haa ni ni lah pukul anjing. Anjing lah ni. Pisau rasut. Dia macam tu. Sekejap, ambilkan duduk ni. Ui, macam indera ni.
Dia jumpa. Oh, tadi tak tu WhatsApp. Thank you.